Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, salam sejahtera, A very good evening, ni Tachao, taca hau, nandre Bismillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Mengurusi majlis Rakan-rakan kepimpinan Abang Mak Sabu Presiden Parti Amanah Negara Yang berhormat Liu Cintong Yang berhormat Adun Penggaram Yang berhormat rakan-rakan lama saya Tuan Jaharudin dan juga pengusi Parti Amanah Negara Cikgu Amnul Huda Hassan, Saudara Syekh Omar, Tuan Jizul dan semua pimpinan-pimpinan masyarakat yang hadir pada malam ini. Insya-Allah saya tidak akan mengambil masa yang panjang. Kita menunggu kita punya superstar. Abang Mak Sabu kita yang akan mengambil tempat sebentar lagi. Banyak isu yang diperkatakan pada malam ini dan saya mungkin bermula dengan mengimbau sedikit negara kita sejak dianugerahkan dengan kemerdekaan pada tahun 1957. Perdana Menteri pertama Tengku Abdul Rahman Putra Al-Hajj apapun telah membawa negara kepada sebuah negara merdeka dan berdaulat semua kaum semua agama dapat hidup pada awal kemerdekaan dan saya ingin mengingatkan bahawa apapun inilah negara kita bagi orang Melayu bagi orang Cina, bagi orang India dan rakan-rakan kita daripada Sabah dan Sarawak, kita tidak ada lagi tempat untuk bernaung. Kita tidak ada lagi tempat untuk kita hidup pada hari ini. Melainkan inilah negara Malaysia yang tercinta. Ini negara milik kita semua. Tidak ada lagi suara yang sepatutnya menyatakan orang Cina ini mesti balik ke Tongsan ataupun orang India ini kena balik ke Mumbai. Itu cerita lama. Itu cerita api perkauman yang membakar kita semua. Tetapi hampir semua yang ada di harapan kita pada hari ini adalah anak-anak yang lahir daripada perut seorang yang bernama warga negara Malaysia. Dan kitalah yang hidup bersama pada hari ini. Berbilang bangsa dan berbilang agama. Saya bangga dan kita semua harus bangga negara ini adalah negara kita. Hidup di bawah satu bumbung. Unity in the diversity. Tengku Abdul Rahman Putra Al-Haj meninggalkan kita dengan legasi paling tidak pun perdana menteri tanpa rasuah. Harta Tengku tidak banyak. Dalam catatan sejarah beliau hanya dianugerahkan sebuah rumah kecil di Bukit Tungku. Demikian juga pada pada waktu itu kita difahamkan isu integriti, isu amanah sangat ditekankan oleh kerajaan dan negara diambil alih oleh Tun Razak Perdana Menteri Malaysia yang kedua timbalannya adalah Tun Dr. Ismail dan jangan lupa bahawa negara kita bila merdeka Menteri Kewangan yang pertama adalah Tun H.S. Lee Tahun 57 Kemudian diambil alih oleh Tun Tan Siu Sin Pada tahun 59 Dan harta negara ini dijaga dengan baik Walaupun Menteri Kewangan itu adalah seorang Cina Inilah hakikat yang mesti kita bawa kembali dalam negara kita Tun Tan Siu Sin telah menjaga Dan banyak tulisan-tulisan Artikel-artikel yang tersimpan indah dan rapi di akib negara Menyatakan bahawa Tun Tan Siusin adalah seorang yang sangat amanah Sangat berintegriti Masyhur cerita ini bahawa bila Tun Razak sedang mendapat rawatan terakhir beliau di Kota London. Saya banyak kali bawa isu ini dalam ucapan saya dalam parlimen dan di luar parlimen. Kerana apa? Kerana saya ingin menyatakan bahawa negara ini akan selamat, sejahtera. Bukannya bergantung pada satu kaum dan satu agama, tetapi adalah semua kaum dan agama itu memelihara amanah ataupun integriti. Bila Tun Razak sakit dan mungkin dia rasa dia akan menghembuskan nafas yang terakhir. Beliau telah meminta Tun Rahah dan anak-anak beliau yang waktu itu berada di Kuala Lumpur untuk datang ke London. Tun Tian Siu Sin menyatakan bahawa sebagai Menteri Kewangan tiket kapal terbang dari Kuala Lumpur ke London hanya layak untuk Tun Razak saja. Anak-anak yang lain tidak layak. Saya mendengar dan mendapat cerita daripada veteran-veteran AMNO veteran pada waktu itu. Mereka mengumpul derma di kalangan menteri-menteri AMNO untuk apa? Membeli tiket-tiket yang lain untuk anak-anak Torazak untuk ziarah bapak beliau di London. Tuan-tuan sekalian, inilah sikap Menteri Kewangan walaupun dia Cina, walaupun dia bukan Islam, tetapi dia amanah di dalam menjaga harta negara. Dan banyak cerita lagi tentang kebaikan-kebaikan pemimpin-pemimpin negara pada waktu itu. Sebab itu negara kita dalam suatu dalam satu dekad pemerintahan sangat dihormati oleh negara-negara jiran oleh Singapura oleh Indonesia dan hatta negara-negara Asia yang lain sangat hormat kepada negara kita pemimpin-pemimpin negara kita alam merupakan pemimpin negara yang mengasaskan ASEAN sebuah pertubuhan bagi mengikat negara-negara ASEAN dan kita dipahamkan bahawa Tun Razak, Menteri Luar pada waktu itu Tan Sri Ghazali Syafiei dan demikian juga Menteri Luar Indonesia seperti Adam Malik pada waktu itu adalah merupakan tokoh-tokoh yang sangat dihormati dan mengangkat maruah negara kita di persada politik tanah air. Demikian juga negara-negara seperti Korea Selatan, tuan-tuan sekalian. Mereka berada pada garis yang sama. Pada masa kita sama-sama menerima kemerdekaan. Hatta Jepun pun selepas Perang Dunia yang kedua. Sebelah dihancurkan oleh bom atom di Hiroshima dan Nagasaki. Jepun juga bangkit pada Suatu garisan yang hampir sama dengan negara kita. Ramai pemimpin-pemimpin Korea Selatan, presiden mereka yang masuk dan keluar penjara kerana rakyat menghukum mereka. Ini mungkin adik-adik kita, anak-anak muda kita yang belajar di universiti. Pada hari ini, saya harap membaca kembali sejarah seperti ini kerana apa? Kerana anak-anak muda, orang-orang muda ini mesti bersama dengan kita untuk membangunkan negara ini dan mengembalikan negara ini kepada landasan asal. Kerana orang-orang mudalah yang akan menjadi generasi yang akan datang. Kita semua macam saya umur pun dah 60 tahun. Cintong pun mungkin muda lagi. Tetapi andaikan 20 tahun akan datang negara kita tidak boleh diselamatkan. Rasuah menjadi perkara yang begitu berakar umbi. Pemimpin-pemimpin negara tidak lagi dihormati. Sekali lagi diberikan negara ini kepada barisan nasional. 20 tahun lagi kita akan sengsara. Waktu itu umur saya pun dah 80 tahun. Di mana nasib anak-anak muda kita yang ada pada hari ini? Oleh itu anak-anak muda, kami telah berjuang untuk anda semua menjadi sebahagian daripada pembuat dasar. Sewaktu kami menjadi kerajaan Pakatan Harapan, kita telah membawa pindaan undang-undang. Supaya seawal umur 18, anak-anak muda mesti menjadi sebahagian daripada warga negara menentukan masa depan negara. Saya harap anak-anak muda tidak mensia-siakan suatu penghormatan yang kita berikan pada anak-anak muda. Jangan panggil mereka ini budak-budak. Jangan panggil mereka yang berumur 18 ini tidak cukup akal. Jangan kita persetankan anak-anak muda ini. Pakatan Harapan mengangkat darjat anak muda ini untuk apa? Sama-sama kita jaga negara kita. Sama-sama kita jaga masa depan kita. Kerana anak-anak muda yang berumur 18 pada hari inilah yang bakal menjadi pemimpin. Yang bakal mewarisi negara kita dan yang bakal menyelamatkan negara kita. Kita mengajak anak muda bersama untuk kita pakatkan harapan mengambil alih negara dalam PRU pada kali ini. Mesej ini mesti sampai kepada anak muda. Mesti diajak dan dihargai peranan anak muda ini. Negara-negara ASEAN pada hari ini sedang berlari jauh. Tuan-tuan pergi Jakarta pada hari ini bersih sangat bersih dibandingkan 5 tahun yang lalu Kalimantan akan menjadi destinasi pelaburan paling hebat dalam benua Asia di samping China negara China yang pada hari ini yang telah menjadi superpower kenapa pada hari ini pelabur-pelabur asing syarikat-syarikat multinasional meninggalkan Kuala Lumpur, meninggalkan Malaysia. Mereka berada di Jakarta pada hari ini, berada di Kalimantan pada hari ini dan memilih Thailand dan Vietnam pada hari ini. Kenapa tuan-tuan? Mereka tahu syarikat-syarikat multinasional ini yang modal mereka berbilion US dollar. Mereka tahu Malaysia bukan lagi tempat yang selamat untuk mereka melabur. Kerana orang nombor satu telah masuk penjara. Kerana pemimpin-pemimpin yang mereka takut dan bimbang menjadi Perdana Menteri ini adalah daripada spesies yang sama. Itulah the parts ataupun lanun-lanun yang telah pasti menggugat masa depan negara kita dan menghakis keyakinan pelabur untuk menjadikan Malaysia destinasi terbaik pelaburan bagi mereka. Mereka pergi Vietnam pada hari ini. Apa isyarat yang diberikan oleh bapa Jokowi kepada pelabur? Saya tidak boleh kata Indonesia telah 100% bebas rasuah. Mereka dulu korup. Dulu mereka negara yang terkenal dengan istilah bisa diatur pak. Asalkan ongkosnya beres. Tak ada pasport, tak apa. Tak ada sijil, tidak ada apa-apa. Tak ada pas perjalanan, tidak ada apa-apa. Bisa diatur pak. Tetapi bila Bapak Jokowi mengambil alih negara, laporan daripada teman-teman di Indonesia mengatakan bahawa beliau telah memenjarakan hampir 500 bekas tentera. Antaranya bekas tentera, bekas menteri, hatta bekas menteri parti Islam yang dibanggakan masuk penjara pada hari ini. Dan mana-mana pemimpin-pemimpin masyarakat yang mereka melakukan rasuah pada hari ini hampir 500 merengkok dalam penjara. Kita baru satu orang. Mereka dah lima ratus. Isyarat ini penting. Kenapa? Inilah isyarat yang pelabur-pelabur mula memilih Indonesia yang ada pada hari ini. Tuan-tuan sekalian, jangan kita ambil mudah tentang isu ini. Tahun 60-an, tahun 70-an, tahun 80-an, tahun 90-an, awal 2000, kita mengambil orang-orang gaji dari Indonesia. Mid datang dari Indonesia. Ada di kalangan mereka yang dirogol. Tak dibayar gaji. Menjadi hamba. Distreka. Tuan-tuan sekalian, kalau negara kita tidak berubah, kalau pelabur lari meninggalkan negara kita, ekonomi kita tidak berkembang, ringgit kita jatuh, pemimpin nomor satu adalah penjenayah. Anak cucu kita besok pergi pula ke Indonesia menagih untuk menjadi buruh asing, tuan-tuan sekalian. Saya harap ini tidak berlaku. Tetapi inilah yang ada di depan mata kita yang mesti kita mengambil satu tanggungjawab untuk mengembalikan negara kita pada landasan asal. Ramai yang ada PhD. Ramai yang ada master. Ramai yang ada ijazah. Ramai yang layak jadi menteri. Kalau dia layak kita layak Betul atau tidak? Apa beza kita dengan mereka? 22 bulan, Menteri-Menteri PH -menteri, Alhamdulillah Kita tidak makan rasuah Kau oh, ada file yang di-hack Kau Inilah aset Yang kedua, kata sekian sekalian PH Dato' Suyana Ibrahim Dan kami semua yang ada pada hari ini Kami tidak lari Kami tidak berjanji. Bani di Amerika kata, we are still here to fight for you. Inilah harga diri kami. Masa datang pada hari ini, berani berdepan dengan rakyat. Cinta bersama kita pada hari ini, berdepan dengan rakyat. Bahkan rakyat lain pada hari ini, berani bercakap dengan rakyat. Right. Yeah. orang-orang muda, anak-anak muda, mari bersama-sama. Come with us. Please come with Jangan kaya. Kami tidak orang muli, anak muda, misi bersama. Makankan harapan, selamatkan negara Malaysia, tanah tumpah darah kita. Ini rumah kita, ini perjuangan kita, dan ini masa depan kita bersama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan rahimakumullah, Syekh